Perubahan Majlis Konsultasi Perpaduan Negara MKPN pada Isnin dilihat platform Penyatuan Nasional Rakyat kepada kerajaan selain usaha mempromosikan keharmonian negara, membina mangsa, pembangunan inklusif, belia dan perpaduan serta nasional. Penubuhannya sekaligus harus mengambil kira aspek model ekonomi baru, MEB dan menjaga sensitiviti mana-mana etnik dalam negara apabila dilaksanakan kelak. Dan bersama kita di talian pagi ini, pengerusi MKPN sendiri, Tan Sri Lilam Tai. Selamat pagi, Tan Sri. Selamat pagi. Izin saya memperbetulkan, saya bukan pengerusi. Ya. Saya timbalan pengerusi. Timbalan pengerusi, ya. Betul. Bersama di talian, timbalan pengerusi, ya. Okey, baiklah Tan Sri, tak mengapa. Tan Sri, seramai 27 ahli yang terdiri daripada pelbagai latar belakang dilantik menganggotai majlis tersebut. Ini termasuklah wakil pembangkang, bekas presiden, majlis peguam serta artis. Jadi bagaimana Tan Sri melihat pemilihan wakil ini dalam usaha penyatuan perpaduan kaum lebih utuh? Ya, saya rasa ini merupakan satu usaha yang amat ini murni dan memang satu yang amat mencabarlah bagi semua anggota lah Majlis Konsultasi Perpaduan Negara. Yang saya itu rasa penting ialah bahawa badan ini dianggap sebagai badan konsultasi untuk kerajaan, dan saya berpendapatlah bahawa pemilihan ahli-ahlinya adalah amat bersesuaian, memandangkan bahawa mereka datang daripada pelbagai latar belakang. Mereka mempunyailah kepakaran masing-masing dan saya itu rasalah semua ahli yang telah dilantik adalah ahli yang bersedia, yang rela tampil ke hadapan untuk memberikan input dan maklum balas ini kepada itu majlis, dan saya cukuplah itu yakin bahawa majlis konsultasi inilah akan dapat berbincang isu-isu mengenai perpaduan dan juga masalah-masalah yang berkaitan. Yeah. Saya juga berharaplah bahawa dalam itu tempoh yang telah diberikan kepada majlis konsultasi ini, ia dapatlah membantulah pihak kerajaan dan negara untuk menyampaikan satu rangka rancangan ataupun satu blueprint mengenai hala tuju perpaduan untuk negara sendiri. Okey, baiklah Tan Sri. Seperti kita sedia maklum Tan Sri, perpaduan negara teruji pada pilihan raya umum ke-13 baru-baru ini kan. Jadi apakah Tan Sri melihat politik memainkan faktor terbesar punca perpecahan perpaduan, dan pandangan Tan Sri sendiri apa cara terbaik mengatasinya? Isu itu mengenai ini perpaduan itu merangkumi banyak aspek, aspek berkaitan dengan politik, dengan ekonomi, dengan sosial dan itu sebagainya. Yeah. Ini jadi saya itu rasalah bahawa ini apa perkara lah yang bolehlah menyumbang ini kepada isu perpaduan di negara kita. Banyak bergantunglah ini kepada itu sikap individu, banyak bergantunglah ini kepada itu semangat hormat menghormati antara satu sama lain. Dan apa yang saya rasa amat penting ialah bahawa isu mengenai ataupun perkara berkaitan dengan perlembagaan itu persekutuan dan juga rukun negara, kedua-dua inilah saya anggap boleh menjadikan garis panduan. Ini bukan itu saja ini kepada tokoh-tokoh politik negara, tapi ini kepada semua lapisan itu masyarakat, bahawa dalam apa jua yang itu kita nak itu sampaikan, dalam apa jua yang kita nak itu putuskan, semua ini saya rasa sangat penting nak berasaskan ini kepada perlembagaan dan juga rukun negara
yang itu telah diamalkan oleh negara kita. Ya. Jadi Tan Sri, terima kasih banyak atas di atas masa yang luangkan. Terima kasih banyak-banyak Tan Sri. Baik-baik. Okey, itu tadi perbualan telefon bersama dengan Timbalan Pengerusi MKPN, Tan Sri Lilamtai.